Terima kasih kerana sudi menonton video ini hingga habis. Jika video ini memberi manfaat kepada anda, jangan lupa tekan like and share. Dan untuk membantu kami kembangkan lagi channel ini, jangan lupa tekan subscribe dan turn on notifications supaya anda tidak terlepas video-video baru kami akan datang. Jaga diri dan jaga kesihatan anda. Salam sayang daripada kami untuk anda, warga bumi.